Assalamualaikum semua. Okay, so hari ni kita ada apa tadi? Kita nak makan apa hari ni? Kita ada ice cream Hokkaido. Kita ada, kita pergi Siumat. Okay, so kita beli soft cookies. Okay, so ada dua jenis. Tapi Mak, nak makan ke nak makan soft cookie ke nak makan ice cream? Demam ni. Okay, so kita tengok kat sini. Yang kosong ni, okay, yang ini adalah chunky chocolate chip cookie. Okay, yang ni. Lepas tu, kita lagi satu yang warna macam ni, double chocolate chip cookie. So, kita akan try yang ini dulu. Kita akan try yang biasa dulu. Dengan okay, cucah dengan okay, ni. Berapa harga dia, Didi, yang ni? RM4 eh? Okay, lepas tu, yang ni free. RM1. Ibu, asyik nak kau ni. Ya, sabarlah. Okey, berapa? Dalam orang main RM2 kot. Okey, yang ni RM2. Ni air batu dia. And kita kena letak dengan susu. Okey, kita akan tuang dengan air air susu. Dash lady, full cream milk. Kita akan cuba makan dengan coklat dulu. Okey. Oh, jangan sejuk lah. Ah, ya. Yeah, susu sejuk. Alah, ni kan yang viral yang suka dessert tu, yang dia punya idea dulu tau yang ni. Siapa yang main TikTok mesti, siapa yang selalu dekat TikTok mesti korang tahu. Okay, kita siapa tahu yang suka dessert tu, yang viral pasal soft cookies tu kan. Ha, ni sebenarnya Alfa rasa tak ni sebenarnya macam idea daripada dia lah kot kan. Oh, tapi sebab dia kan jauh, kita nak beli kan jauh. So kita beli yang Siumat dekat sini. Okay, jom kita cuba. Okay, kita buka dulu. Bismillah dulu. Semua bismillah. Bismillah. Amin. Bismillah, bismillah saya makan. Amin pun Allah. Okey, nah. Satu. Okey, Daddy. Daddy pun nak makan ni dulu ke? Dulu orang saya try. Okey. Dia nak makan corn dog. Oi. Baby, tolong pegang. Okey. Okey, macam tu. Okey, kita cicah lah macam tu. Okey, cicah. Pelan-pelan, sayang. Hati lah. Hati kena kat sini. Ha, macam tu. Mari kena susu. Hati lah. Orang tengok hati makan tu. Kakak, uncle semua tengah tengok hati makan. Rasa seperti cookies. Nak komen je nak. Tak tahu cookies lah. Tak tahu ya kak. Senang him. Dia suka lah coklat. Sedap lah. Cookies cecah susu. Tu je lah rasa dia. Rasa cookies. Nak macam sap kan? Nak macam sedap. Cookies dia tak manis sangat. Cookies dia tak manis sangat. Sedap lah. Approve. Repeat order. Dia macam yang kak Udai tu kan. Kita try dengan dia punya. Tak mana ni. Okay, lepas tu kita try dengan yang ni pula. Okay. Yang biasa punya. Yang ni apa nama tadi? Chunky apa? Tak tahu. Try. Nak try. Yang ni kalau orang cucur dengan susu ni dia kena. Masa dia dengar mahal. Ya tu. Kita try. Kita try. Dia kena sangat. Ini sedap. Bagi saya try. Sedap. Sedap. Aku tak suka. Tak sedap tu. Sebab dia rasa tak rasa coklat tu. Dia rasa macam cookies yang rasa sedap sikit. Sedap sikit. Macam mana? Tak sedap tapi sedap sikit. Berapa bintang? Nak bagi berapa bintang? Satu. Oh, cukup jatuh. Guys. Sudu letak dulu dalam ais krim. Okay, pegang.
rasa macam kuih raya. Haa. Uh-huh. Macam biskut raya. Baik. Okay, dia tak manis sangat. Siapa yang suka benda yang macam ni tapi tak nak manis-manis, boleh try siumat punya ni. Dia tak manis sangat. Dia okay lah. Rasa yang biasa. Kita ambil aiskrim atas sikit. Kita letak atas dia. Kita buat roti. Cuba buat roti eh. Peliknya aiskrim ni yang setiap apa? Muka. Pakai dua. Lama sikit bagi dia lembut. Dia taklah soft, dia macam cookie biasa je. Dah lama hibur dia rendam. Dia soft. Sedap. Nak ayak kan? Nak terlibat rasa cookie si. Tapi tak boleh selalu lah. Ayak. Kena rendam seminit untuk bagi lembut. Kalau 15 saat tak lembut, tak lembut. Ha. Dia simpan ya. Kalau nak nanti nanti dengan ibu. Tahu. Ha, penutup dia. Jadi tolong makan nasi dia tu. Banyak sangat. Bahaya. Sedap. Saya tak minum susu. Tapi saya boleh makan yang macam ni. Saya tak suka susu tapi saya boleh. Saya boleh makan dengan cookies macam ni. So, kalau minum kosong je rasa nak muntah. Okay, kita rasa corn dog. Corn dog cheese. Guys, kita try corn dog cheese pula. Bismillahirrahmanirrahim. Ada sausage ke? Memang tak ada kan? Tak ada habis. Yang ni dia punya kondok, I rasa lagi sedap daripada Mizu punya kondok. Mizu punya kondok tu Family Mart lah. Family Mart kot. Mizu ada kah? Bukan Mizu. Family Mart. Family Mart punya kondok dia macam lembut sangat. Yang ni dia keras sikit. Tak ingat lah. Cuma nak rasa. I ingat dulu. Dia lembut. Rasa elok. Okay lah. Tak nak kebanyak. Saya nak. Saya diet. Okay guys. Apa yang nak dikatakan? Apa bintang? Apa bintang? Cookies ni dengan cookies? Cookies lah. So cookies lah. Berapa bintang? Dia memang menepati lah ciri-ciri cookies kan. So 4/5. Kata jangan jelak tangan macam tu. 4/5. 4/5. Saya bagi 5/5. Cookies yang tidak menghampakan. Kata nak bagi berapa? Kalau banyak bintang sedap. Kalau tak banyak bintang tak sedap. Kata bagi 7. Berapa? 7.
Mak dia tahu kat kamera 7 bintang. 7 bintang. Padu. Padu. Oh, terbaik. Malu. Hush. Ingat kita padu, malu. Dia ni dengar kata kita padu. Eh, padu. Malu. Tak dengar. 7 bintang. 7 bintang. Atas bagi 7 bintang. Tak payah tengok kamera. Cakap kat situ tu. Malu. Oh. Okay. Okay guys. Thank you for watching. Bye bye. Jangan lupa untuk like, comment dan subscribe. Bye bye.